Rasulullah menyebut akan akhir 12 orang khalifah selepas kewafatan beliau. Rasulullah sebut dengan nama, dengan kalimah, dengan perkataan 12 khalifah, bukan 12 imam. Rasulullah akui, Rasulullah sebut dalam hadis beliau akan muncul 12 orang khalifah, kesemuanya dari keturunan Quraisy. Dan kita pun akui imam 12, bila dia tu keturunan Nabi, otomatik dia keturunan Quraisy, tapi bukan atas nama imam. Dan hal inilah yang telah memaksa Imam Ibn Hajar Al-Asqalani telah mengeluarkan satu buku hasil adaptasi dia dengan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Rasulullah Abdullah bin Amr bin Al-As, yang beliau akhirnya memberikan pendapat ini sekadar pendapat Imam Ibn Hajar. Yang dimaksudkan dengan 12 khalifah bagi pendapat Imam Ibn Hajar ialah yang pertama ialah sahabat Nabi Abu Bakar. Yang kedua, sahabat Nabi Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Yang ketiga, sahabat Nabi Sayyidina Uthman bin Affan. Yang keempat, sahabat dan menantu Nabi Sayyidina Ali. Yang kelima, ialah anak kepada Sayyidina Ali, cucu Nabi Al-Hasan. Pernah menjawat jawatan khalifah. Tapi Husin tak ada. Husin mati di Karbala. Yang kelima, Hasan. Yang keenam, ialah sahabat Nabi yang juga merupakan penulis wahyu, yang menjadi pendiri, pengasas dinasti Umayyah, iaitu Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan. Juga pernah menjawat jawatan khalifah. Dia adalah khalifah yang keenam. Yang ketujuh, dalam sejarah Islam kita mengenali peperangan yang berlaku persaudaraan Islam. Satu, perang Siffin. Dua, perang Jamal. Tiga, yang jarang disebut, perang Harran. Perang Harran ini melibatkan pemerintah Muawiyah zaman penguasaan yang dimiliki oleh Al-Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Dia pernah memerangi seorang sahabat yang dilantik dan dibai'ah sebagai khalifah oleh orang-orang di tanah Hijaz. Dia dilantik sebagai khalifah oleh orang Mekah. Dia dilantik sebagai khalifah oleh orang Madinah. Itulah sahabat cucu kepada Abu Bakar, anak kepada Asma' dan suaminya Zubair bin Al-Awwam. Sahabat yang pernah dinobat khalifah tersebut ialah Abdullah bin Az-Zubair. Terlibat dalam perang Harran. Jadi dia adalah khalifah yang ketujuh bagi pandangan dan pendapat Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Yang kelapan ialah seorang lagi daripada dinasti Umayyah, iaitu cicit-cicit-cicit kepada Sayyidina Umar bin Al-Khattab, yang mempunyai nama yang sama, Umar bin Abdul Aziz, khalifah yang kelapan. Yang kesembilan ialah yang membuka kota Konstantinopel, iaitu Sultan Muhammad Al-Fatih. Yang ke-10, yang akan memegang bendera panji hitam dari keturunan Bani Tamim, iaitu Shu'aib bin Saleh At-Tamimi. Yang ke-10. Yang ke-11 di sisi Imam Ibn Hajar ialah baru Imam Al-Mahdi. Nombor 12 ialah seorang khalifah Saleh, khalifah terbaik yang terakhir, yang disebut sebagai Al-Qahtani. Ada dalam hadis Nabi, Nabi menyebut seorang lelaki soleh yang akan merajai dunia akhir zaman. Rasulullah sebut istilah dia Al-Qahtani.